Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini satu lagi pendedahan yang paling menarik kita temui. Wang Wan MDB jadi habuan Pah Rel Williams Kim Kardashian. Ini satu pendedahan yang paling mengejutkan dan juga membuatkan kita menyirap darah kerana wang negara kita rupa-rupanya antara jadi habuan para artis dan juga orang kaya di dunia sejumlah 2.4 juta Amerika Syarikat dolar atau bersamaan 10.46 juta ringgit Malaysia telah dipindahkan dari akaun 1MDB ke akaun selebriti Amerika Syarikat Kim Kardashian dan pemuzik Pharrell Williams menerusi syarikat Goodstar Berhad milik Lotik Joe. Syarikat tersebut hanya wujud di atas kertas. Pemindahan wang tersebut telah didedahkan oleh penyiasat penipuan keuangan Richard Templeman ketika memberi keterangan dalam kes saman 6.59 bilion US dollar oleh 1MDB ke atas mantan setiausaha perbendaharaan Tan Sri Muhammad Irwan Serigar Abdullah dan mantan ketua pegawai eksekutif 1MDB Arul Kanda Kandasami. Menurut Templeman, siasatannya mendapati 1.03 bilion Amerika Syarikat dolar telah dipindah menjelang 25 Oktober 2011 kepada Goodstar. Dana ini dipindahkan menerusi satu siri syarikat luar pesisir dan digunakan untuk kepentingan peribadi mereka yang bersubahat dan saudara mara dan kenalan mereka. Beliau turut mendedahkan sebanyak AS dollar telah dipindahkan ke Sun Trust Sun Trust Bank di bawah nama Tama -maska Ins Transaksi pemindahan wang di antara 11 Ogos dan 17 November 2011 telah dikategorikan sebagai sebahagian bayaran penerbitan muzik beserta surat perjanjian dengan Red Spring Investment dan Parel Williams Talamaska. Beliau turut mendedahkan bayaran sebanyak 306,000 Amerika Syarikat dolar dibuat kepada bintang TV Kim Kardashian dan diikuti dengan 100,000 US dollar kepada Kardashian dan suaminya ketika itu Chris Humphries. Tujuan pembayaran tidak diketahui. Pendengaran kes hari ini adalah kerana 1MDB menyaman kedua-dua Irwan dan Arul Kanda atas tuduhan menyebabkan kerugian bernilai 1.83 bilion dalam pelaburan 1MDB Petro Saudi Berhad yang kemudian menjadi pelaburan Brazen Sky Limited. Kedua-dua tertuduh juga dituduh menyalahgunakan dana 3.5 bilion dolar Amerika Syarikat yang membayar Abar Investment dan 1.265 bilion Amerika Syarikat dolar kepada International Petroleum Investment Company pada Mei 2017. Selain itu, 1MDB turut menuduh Irwan bersubahat dengan Arul Kanda untuk melanjutkan kontrak kerja yang menyebabkan Arul Kanda mendapat bayaran 2.9 juta ringgit Malaysia. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa share video ini. Kita jumpa lagi. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Di samping isu persijilan halal yang kini menjadi tular di media sosial, menjadi perdebatan dalam media sosial bahkan ahli-ahli akademik yang ada di Malaysia yang menjadi panas gara-gara diulas oleh seorang ahli parlimen daripada DAP, kini Anwar Ibrahim pula bercakap tentang kesihatan makanan. Anwar Ibrahim kata Kalau nak makan, makan Kalau tak nak makan, sudah Tak payah makan, kata Anwar Ibrahim Penglibatan pengusaha gerai makan, restoran, medan selera, kafeteria dan hotel di negara ini amat diperlukan agar usaha kerajaan dalam kempen perangi gula menjadi lebih berkesan. Perdana Menteri Datu Sri Anwar Ibrahim berkata Hasil tinjauan Kebangsaan Kesehatan dan Morbiditi NHMS menunjukkan kadar pengambilan gula dalam kalangan rakyat Malaysia adalah tinggi Peringkat Jabatan Kerajaan sudah ditetapkan pengurangan kadar pengambilan gula sebanyak 50% melibatkan sajian kuih muih Nak makan, makan kata Anwar Ibrahim tak nak makan sudah Sebab kita fikirkan Keselamatan, kesehatan katanya lagi Ini yang kita katakan kecelikan kesehatan Literasi kefahaman masyarakat Apa itu erti kesehatan? Apa itu erti pendidikan? Kata Anwar Ibrahim Beritahu rakyat Penyakit kencing manis ini Nombor satu Malaysia rekod di Asia Kata Anwar lagi ini menunjukkan tidak ada kecelikan kesehatan. Kita selamatkan negara kita, selamatkan anak-anak kita, ibu bapa dengan kawal, bukan suruh hentikan terus, katanya ketika merasmikan Majlis Sambutan Bulan Malaysia Sehat Sejahtera Peringkat Kebangsaan tahun 2024 pelancaran dasar literasi kesehatan kebangsaan dan kempen kurangi gula we on sugar di sini hari ini. Perdana Menteri menambah kecelikan kesihatan dalam kalangan rakyat juga akan membantu dalam mengatasi isu kesesakan di hospital. Kata Anwar, kalau sakit biar kita bertanggungjawab. Sebab saya tengok Hospital Kajang sampai kat lobi beratur-atur katil. Saya terus WhatsApp Dr Zul Menteri Kesihatan tetapi beliau pun ada batas peruntukan kewangan yang ada sekarang kata beliau. Belanja sudah tinggi dan pesakit kian ramai. Ada langkah-langkah diambil KKM untuk mengurangkan tetapi kalau kita ada kecelikan kesihatan, kesesakan di hospital boleh dielakkan kata Anwar Ibrahim lagi. Saudara, apa yang diterapkan oleh Perdana Menteri ini ialah satu perkara yang amat baik. Yaitu kalau rasa makanan itu tak sedap sebab tak manis, janganlah makan. Ataupun kalau tak suka sebab tak manis, janganlah makan. Ha, itu lebih mudah difahami. Nak makan makan. Kalau tak nak makan sudah kata Anwar Ibrahim. Menyentuh tentang saranan Anwar Ibrahim ini, sepatutnya kita sebagai rakyat Malaysia sama-sama mengambil iktibar. Kurangkan gula dalam pengambilan makanan tambahkan senyuman dalam kehidupan Kerana dengan gula yang berlebihan Badan akan jadi sangat lemah Dan akan menimbulkan pelbagai penyakit yang kita tidak mahu Sekian untuk kali ini Jangan lupa sokong apa yang Anwar kata Jumpa lagi Salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel Hari ini kita digemparkan dengan ...pengakuan dan juga penerangan daripada Anwar Ibrahim... ...Perdana Menteri yang ke-10. Anwar Ibrahim kata, tiada siapa saya nak dengki. Datu Sri Anwar Ibrahim menafikan dakwaan pihak tertentu. Kononnya, perasaan dendam beliau menjadi punca... ...di sebalik tindakan diambil pihak berkuasa terhadap kes tertentu. Ada netizen yang uh, menyatakan bahawa... ...kalau dah buat salah jangan salahkan orang lain itu nasihat netizen kepada orang-orang tertentu yang telah disiasat mengikut kes-kes tertentu termasuk kes berkait dengan 3R netizen kata dan beberapa pemerhati politik bebas mengatakan bahawa berhati-hati kerana kalau sudah melakukannya jangan pula nak salahkan orang lain Malah Perdana Menteri juga menegaskan kerajaan tidak sesekali mencampuri urusan siasatan dilakukan pihak berkuasa apatah lagi mempengaruhi tindakan yang diambil sebaliknya beliau berkata sesiapa sekalipun yang berdepan kes jenayah maka terpulanglah kepada pihak berkuasa khususnya Polis Diraja Malaysia PDRM untuk menyiasat atau mengambil tindakan Setiap minggu ada saja kisah skandal baru. Ada orang kata kerana Anwar berdendam. Itu tak betul kata Anwar Ibrahim. Kita kena hentikan amalan kepimpinan yang guna kuasa untuk cari kekayaan peribadi kata Anwar Ibrahim. Saudara-saudara sekalian, apa yang memang mengejutkan kita semua ialah sejak belakangan ini ada banyak sekali skandal-skandal baru yang mula timbul Skandal yang telah lama mula keluar Ada benda yang sudah lama berlaku tiba-tiba pula kita tahu Dan sebenarnya itu patut kita sokong Kerana perbuatan yang menyebabkan kerugian kepada negara khususnya Perlulah segera diadili sebaik-baiknya Kata Anwar Ibrahim lagi, saya harap betul-betul perkara ini difahami Orang pesana iaitu pembangkang dia tak kira Saya tak kira kata Anwar Ibrahim Siapa dalam soal penyiasatan Ketua-ketua polis ada di sini Siapa salah ada kes curi motoka merompak ke Itu kerja polis Polis tak tanya saya untuk siasat Sama juga dengan kes lain Termasuk dalam kes yang besar kata Anwar Ibrahim Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis pelancaran sambutan bulan Malaysia Sehat Sejahtera Peringkat Kebangsaan 2024 dan pelancaran dasar literasi kesehatan kebangsaan serta kempen perangi gula di Pantai Batu Satu di sini hari ini. Turut hadir Menteri Besar Negeri Sembilan, Datu Sri Aminuddin Harun, Menteri Kesihatan Datu Sri Dr. Zulkifli Ahmad dan setiausaha kerajaan negeri Datuk Muhammad Zafir Ibrahim dalam pada itu, Perdana Menteri menegaskan amalan tidak betul dilakukan mana-mana pihak perlu diperbetulkan untuk mengelak rakyat yang akhirnya menerima nasib. Sebagai contoh, katanya, kes pihak tertentu yang enggan membayar cukai atau mengistiharkan harta orang kumpul berpuluh-puluh bilion tapi tak mau bayar cukai, tak mau istiarkan harta. Untuk apa kita kutip dana dari mereka? Untuk bayar bidang pendidikan hospital kesihatan. Kalau tak betulkan keadaan beginilah amalannya, negeri kaya tapi rakyat tak terbela katanya. Ini bila ada siasatan orang kata Anwar dengki, nak dengki apa? Tiada siapa saya nak dengki kata Anwar Ibrahim. Ia berkaitan soal menguruskan kewangan dan jika belanjanya 200 juta maka 200 juta ringgitlah atau 1 bilion ringgitlah projek hospital sedangkan kos sebenarnya 800 juta atau hospital tak siap. Semua ini kena fikirkan tegas Anwar Ibrahim lagi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Bye.